Silabut dah sana lah. Aku tak boleh lah cerita tu. Kau jaga dia. Kau bagi dia makan. Kau makan lah ni. Benda lah. Dap. Dap. Lah kau ni memanglah. Benda ni tak keluar pula daripada TV. Apa? Sampaikan hati dia bang buat kat bini dia macam tu. Sedih kan? Iya, sedih. Kenapa laki suka curang? Suka bodohkan bini. Itu. Jangan pandang belakang. Cepat. Jangan pandang belakang. Cepat. Ya, jangan pandang belakang. Ish, perempuan ni kan, kalau ada depan mata saya dengan jantan ni memang lunyai dia. Hari-hari dia tu memang hari malang. Waduh, waduh mamanya. Ini kan cuma cerita doang. Mamaknya jangan overthinking dong. Ya. Ha. Awak pun satu. Awak jangan jangan ada sikit pun terlintas dalam otak awak tu nak usia perempuan lain ke, nak tengok perempuan lain ke, nak curang ke. Awak kalau buat macam tu, memang awak takkan nampak dalam muka saya. Astaga mamanya. Jauh banget mikirnya. Ngapa? Ngapain mikir jauh banget? Ini seperti yang gua titipkan pesan buatmu sebentar tadi, cuma cerita doang. Jangan emosi banget. Cerita tak ceritalah, memang betul pun. Sebab itulah dijadikan cerita. Awak jangan Cepat cakap. Mengaku yang I lagi hebat daripada isteri you tu. Yelah you, you lagi hebat. Memang sebab tu I keluar dengan you kan. Jom. Ni lah cerita Melayu. Typical. Tak ada benda lain ke? Sondol, sondol, sondol. Membosan kan? Ya, Syal. Ikut trailer tu. Boring lah. Habis tu, you nak tengok cerita lain. Bagilah kau ambil judge dulu. Syukur hati you lah. Ni, pelakon. Kau pilihlah pelakon yang ada karakter berbeza sikit. Ni tak, kau tengok muka asal handsome, asal badan sadar kau pilih. Tak versatile. Semua hero sama. Boring. You pun handsome juga. Ya, aku baru je nak support cerita Melayu. Tapi macam ni je effort dia. Kau ambil template skrip lama, kau jadikan baru. Kau guna benda lama, kau rotate, rotate, rotate. Cerita pasal laki ada dua perempuan, perempuan ada dua laki. Kau ambil laki aku, kau ambil laki kau. Kau ambil bini kau pula. Bosan lah. Siapa yang pilih skrip ni? Asuh dia berhenti kerja. Bang. Ni kan kucing abang. Kelakarlah. Apa yang kelakar? Cerita tu sedih kot. Member gelanggar. Asal kau gelak ke? Kena langgar. Mati. Weh, tak kelakar lah. Geng. Tukar channel, tukar channel. Tukar channel. Teruk dia kena tu. Aku faham aku. Tak semua benda kita kena ambil negatif, betul tak? Kena langgar. Bukan macam kau. Mati. Tak sempat tahu buat. Dia mati. Dia mati. Dia bukan tahu buat. Dia tahu buat. Ah!
Aku agak ada mandi wajib. Aku tetap minta ampun bodoh. Mati. Allah Akbar. I faham you stress.